Okey, step pertama, lompat bintang. Step pertama, lompat bintang. Okey, ni contoh-contoh lompat bintang eh. Boleh cikgu. Semangat sikit, semangat. Satu. Dua. Tiga. Kaki, kaki melebar. Melebar. Satu. Dua. Macam tu. Okey, Mo. Start. Boleh, Mo. Boleh, Mo. Bukan, bukan, bukan. Salah, salah. Kaki, kaki. Kangkang sikit. Lompat. Lompat, lompat, lompat. Jana, jana. Itulah, Mo. Look at me. Satu. Dua. Tiga. Ah, macam tu. Yes! Lagi, lagi. Lagi, lagi, lagi. Okay, Zain pula. Okay, Zain, dua, dua. Dua, dua je, dua je. Dua je. Ui. Ui. Dah, boleh lah, boleh lah, boleh lah. Aiman, ke depan sikit. Saya kena baik, bro. Okay. Jangan ganggu dia. Salah, salah. Bawa balik, bawa balik. Bawa balik. Jangan mengganggu. Semula, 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 semula. Lima, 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 lima. Cepatlah, lima. Satu, dua, tiga, empat, lima. Okey, okey dah. Step kedua. Pumping, push up. Step dia macam ni. Oh. Ada mama, ada cewek baju hitam bikin saya terpana. Tangan, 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 tangan. Tengok, tengok. Ni. Satu. Batuk sekali. Dua. Tiga. Aduh. Kenapa je? Sakit kau. Satu. Okey, Mo. Boleh, wei, wei. Kau boleh tu. Wei, ada boleh, boleh, boleh. Baik, tu. Baik. Kau kalau nampak hebat boleh lah. Kita mau bersedih, brother. Kita akan menyanyi bersama di lagu-lagu ini. Baik, duk. Sakai dia, cikgu. Okey, Zain. Zain, Zain. Boleh, Zain. Pada minggu. Kaki, kaki. Boleh, Zain. Mantap, Zain. Kaki, kaki, kaki. Kaki. Okey. Satu. Tabah, tabah, tabah. Okey, okey. Semula, semula, semula. Dua je, dua je, dua je. Satu. Baik, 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 Aiman. Tunjukkan bakat anda, Aiman. Sambung, sambung, sambung. Baik, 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 baik. Okey, okey. Step ketiga. Lompat berkatak. Lompat berkatak. Lompat berkatak eh. Contoh lompat berkatak. Tangan, tangan, tengok tangan, tangan. Tangan. Ah. Ah. Jangan kau ajar cikgu. Okey, Mo, contoh. Tak wei, mantap wei. Baik bro, baik dok. Salah, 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 salah. Bawa balik, bawa balik. Apa semua cikgu tak betul ni? Okey, satu, dua. Bukan bersilat. Okey, tak apa, tak apa. Dimaafkan lah, dimaafkan lah. Okey, Zain, Zain, Zain. Tangan, tangan lah. Lompat, lompat bukan jalan. Lompat, lompat. Lompat, lompat. Kaki tak kuat. Kaki tak kuat? Kan? Kaki tak kuat lah. Lompat, lompat. Tak minta tukar Ali. Satu. Dua. Okey, dah, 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 dah. Dia sakit, dia sakit. Okey, ni peserta favorite saya lah.
Aiman Hamdan. Boleh, boleh, boleh. Boleh, semula, semula. Jualan tu, Aiman. Ya. Baik, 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 baik. Okay. Beratur balik, beratur balik. Step keempat. Back dance. Nah, nampak? Saya buat. Tangan macam ni. Tangan macam ni. Ya, masuk. Macam sesu je. Apa? Weh, Bo, cuba Bo. Baik, baik, baik. Kau boleh ke, Bo? Kau boleh ke? Tak jadi, tak jadi. Semula, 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 semula. Semula, semula, semula. Sama. Tak ada, tak ada, semula. Buat saya je, tak mati. Kau buat je lagi sekali. Okey, baik, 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 baik. Zain. Aduh, ni apa ni? Ada ada bini je ni lah. Tua, biar, biar. Okey, man. Ding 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 ding. Okey dah. Nice, nice, nice. Step kelima. Dari item gendirin. Contohnya macam ni. Okey, kaki, kaki, kaki. Allah. Allah. Boleh cikgu, boleh cikgu. Oh. Oh, boleh, boleh, boleh. Okey, okey, apa, apa? Tak ada, tak ada. Saya cikgu ke awak cikgu? Kacau, kacau. Nampak pula. Okey, okey, pusing, pusing. Apa ni cikgu? Dia lagi teguh. Boleh, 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 boleh. Pasal, pasal. Boleh, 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 boleh. Zain, Zain, Zain. Zain pula, Zain pula. Zain. Ni mati tempat kejadian ke? Okey dah. Nice, nice, nice. Nice. Okey, Aiman. Baring, baring, baring. Go. Nice, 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 nice. Nice. So, step yang terakhir. Jalan cicak. Jalan cicak. Tengok eh, tengok eh. Fokus, mau fokus mau. Mau. Fokus, fokus. Kaki, kaki. Macam ni. Macam ni. Macam tu. Moh, buat moh. Kau, dia dah tutup tadi. Ash, cincang boyah. Kaki, kaki, kaki. Fokus, fokus. Okay, semula, semula, semula. Fokus, fokus. Ah, macam tu, cicak. Boleh, boleh. Main, buat, main. Cicak, cicak, cicak. Baik, man, baik, man, baik, man. Okay, nice, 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 nice. Amor last, amor last. Kita kena senam. Cicak mo, cicak mo. Apa dia nak buat ni? Itu Eddie. Itu Eddie. Ush. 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 Bye, bye, bye. Zain last. Hey, aku tak ada. Tak ada, tak ada. Jauh betul dengan cicak. Step last eh. Ngantuk ke? Abang. Boleh Zain, boleh Zain. Boleh, boleh. Bukan cicak je. Bukan cicak ni. Woo! Okey, itu saja. Okey, itu saja pada senaman ini. So kita jumpa lagi pada next video. Baiklah. Jangan lupa subscribe, like and share.
bye bye. Okey, bagus bagus bagus. Sekarang follow saya. Apa dia? Satu, dua, satu, dua, satu, dua, satu.